الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على البشير النذير والسراج المنير نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين أما بعد. Yang dihormati Al-Fadih Tuan Imam selaku pengurusi Imam Alian Terkuasa Masjid Al-Ihsan Mentuan Muslimin dan Muslimat para pencinta ilmu Para pencinta Allah dan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla Pada hari ini 8 hari bulan 9 2024 bersamaan dengan 4 Rabiul Awal 1446 kita dapat mengadakan satu majlis ilmu yang kita nak semak, kita nak bincang tentang salah satu daripada tanda hubbun nabi sallallahu alaihi wasallam, kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sebagaimana para ulama telah menulis Setiap orang yang mengaku Dia kena tunjuk bukti ha, Ini menarik dia punya kata-kata Kullu mani da'a Setiap orang yang mengaku Dia kena tunjuk bukti Mana kalau kita apa-apa pun Mana bukti Sekarang ni tajuk kita kita nak bukti kasih kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan cara imarah masjid. Ah ha, jadi Pengurusi kata tanda bukti kita cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah kita mengimarahkan masjid mana kita banyak pergi masjid. Alhamdulillah ini di antara banyak-banyak bukti yang kita nak tunjuk. Mudah-mudahan dengan sedikit motivasi perbincangan kita pada malam ni akan menguatkan lagi semangat yang sudah ada meningkatkan lagi kecintaan kita kepada Allah kecintaan kita kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam menguatkan lagi semangat kita untuk menjadi ahli masjid bukan sekadar menjadi tetamu masjid. Ha kita kena beza. Beza di antara ahli masjid dengan tetamu masjid. Boleh tanya tak? Boleh. Siapa dia boleh jawab Beza apa di antara tetamu dengan ahli ha, Siapa dia boleh jawab ni bisa Kita beri hadiah hari salah ni ha, Beza di antara ahli masjid dengan tetamu masjid tak ingin nak dengar tu Ada hadiah Tak suka hadiah hari salah dapat. ha, Boleh beri ha. Tetamu dijemput oleh Allah tu? Ahli Ahli mana hak jemput jaga-jaga kau kan? Pasal itulah orang duk gura, lah. lepas pada Ramadan tidak ada kena benda naik setengah masjid mencari orang hilang. Masjid kita ni kata jugak. Tak ada kata lagi. Tak ada orang hilang sini. Jadi ada orang jawab dia kata tak kena no, benda tu. Sebab dia tak hilang, sebab dia tetamu. Bila tetamu ni mari jaga-jaga. Kalau hilang ni kalau ahli masjid tu hilang, ha tu baru kita kata ahli masjid hilang. Sebab itulah Nabi SAW sebut dalam hadis Nabi kata Inna masajidi autada. Setiap masjid itu ada tiang seri dia Masjid kita ni berapa tiang seri? Ah, baru nak bila Padahal lama dia ada sini Eh? <laughs> ha? tia masjid tiang seri bukan tiang ni tiang bangunan dia panggil tiang seri masjid ni siapa dia orang yang sentiasa ada di masjid Azan subuh pun dia ada, zuhur pun dia ada, lima waktu dia ada. Itu dia panggil autadul masjid, tiang seri masjid. Al malaikatu julasahum. Bukan sekak orang duduk sekali dengan dia, malaikat dia bersama dengan dia. Dan para malaikat ni dia peka suasana. Kalau dia tak jumpa cari di masjid, dia akan kita tengok, duk mana dia ni? Ahli masjid ni, hok tak ada ni, hok hilang ni, dia duduk di mana? Nah, dia akan tanya sahabat-sahabat dia dari kalangan malaikat. Kata Nabi SAW, Inna lil malaikati say, inna malaikatan Malaikat ni ada nama dia mereka Peronda. Malaikat ada banyak jenis. Malaikat Rahmat ada, Malaikat Azab ada, Malaikat Penulis Catatan ada, Malaikat uh, Hafazah ada. Salah satu daripada tugas Malaikat, dia panggil Malaikat Sayyahin, Malaikat Hak dia cari kalau orang yang duduk majlis ilmu, dia lapor kepada Allah Taala orang yang ini duduk mengaji. Jadi bila bila malaikat tak jumpa cari sahabat yang duduk sahabat dia di masjid ni ada seorang so ni hilang, dia pergi tanya, "Duk mana kawan tu?" Kata Nabi SAW in marida Kalau dia sakit, malaikat pergi ziarah rumah dia. Cuma kita tak perasan malaikat mari ke dekat rumah kalau kita sakit. Ha? Hei, dia kata malam mana ada kita tak aje tengok tuan-tuan dan puan-puan anak yakin dan percaya ramai di kalangan kita setuh dah tangan dia dengan malaikat maut. Kau tak aja setuh. Eh, bunyi takut tu, senyap mata. Mana Eh waktu keluarga nak mati, mak kita ke ayah kita orang dekat mati. Tidak kita duduk dekat dia, duduk kosok-kosok. Tika itulah malaikat maut tarik nyawa. Cuma Malik mau ni dia tak salah alamat. Kalau alamat orang lain jangan takut dia tak akan dia tak akan tarik nama orang lain. Kalau salah-salah ni orang lain. Nah, salah atas surat rumah orang macam-macam lah ni ada. Muka budak-budak mengepuh ni dia lorak banyak. Kadang-kadang makan ni orang lain orang ada siapa rumah orang lain. Artis gitu. Jadi in tu kalau orang tu mati, kalau orang tu mati, rahimahullah, malaikat akan ikut jenazah dia. Jadi kita nak ke tidak jadi jadi apa? Jadi tiang seri masjid. Maka inilah yang dikatakan salah satu daripada tanda cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam mengimarahkan masjid. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam telah meletakkan kepada kita satu salah satu daripada gulungan yang layak untuk mendapat bayangan pada hari kiamat. Ingat tak ingat? Hadis sabatun yuzilluhumullahu fi zillihi. Tujuh golongan Allah Ta'ala letak bawah di bawah bayangan arah pada hari kiamat. Ingat? Ini anak-anak muda ni ingat ke tak? Ingat dia? Coba kata. Eh? Imam Adil. Imam yang adil mana? Pemimpin adil lagi. Lepas ni mikir. Sambung-sambung. Ha, tak apa dia selalu kita dengar tapi bila orang tanya tu dia mikir saja. Imamul Adil, pemimpin yang adil lagi. Pemuda yang membesar dalam ta'aruf Allah. Hak kita naknya warajulun qalbuhu mu'allakum bil masajid. Mana-mana orang laki-laki yang hati dia terikat dengan masjid. Hari ni hati kita terikat atau tak ikat? Tuan-tuan hak maridah -tuan ni ikat ke tak ikat hati dengan masjid? Jawab molek takut orang sebelah tengok lain macam dia kata. Ya Allah kau jaga-jaga mari kat kau. Kalau tak angguk dia lah betul tak? Ada sama dia ni. Hmm. Ha. Qalbuhu mu'allakum hati dia terikat dengan masjid. Dengan makna apa hati dia terikat masjid? Iaitu dalam riwayat lain Nabi sebut idza kharaja minhu ya'udu ilai. Bila dia keluar hati dia nak mari pula Itu maksud hati terikat dengan masjid. Hati dia bergantung dengan masjid Artinya bila kita keluar Bukan makna kita duduk masjid semua Oh kalau lagu tu kena keluar Tidur di masjid 40 hari Tak juga Ada kan Tubuh dalam masjid Jasad fil masjid Tapi hati duduk luar Ada ke tak ada ha? Kemungkinan ada lah Tapi ada masjid malam ni tak ada tu Nah, kalau duduk tua dalam masjid, hati pun dalam masjid juga. Kau mana? Kalau tanya tak ngaku lah Kau cuma Allah tak di tak tahu pada kuliah Janji dah di pasal malam malam ni tu Mana hati duduk pasar malam tu Wah duduk sini nah, Tak usah gitu Kita nak Kalban Wajah sadan Dua-dua sekali dikata Hati duduk berikat ke masjid ni Dia duduk tua dalam masjid Hati dalam masjid juga Kita tak usah jauh nah, Itu dia Jadi itu dalam hadis hadis ni, hadis Nabi SAW, dia tafsir sebahagian dengan sebahagian yang lain. Dia kata, Iza kharaja minhu, bila dia keluar, dia mikis mula nak pergi ke masjid. Kalau duduk di masjid dia, memang duduk di masjid. Kita mengatakan itu di antara tanda. Kata Nawawi, rahimahullah ta'ala, Imam Nawawi ketika dia syarah kepada hadis sabatun yuzir rumullah tu, hadis itu muttafaqun alih, diruayat oleh Bukhari Muslim, kala Nawawi, rahimahullah, ma'nahu syadidul hubbilha orang ni sangat sayang ke masjid dia sayang berdoa oh ke masjid wal mulazamatu lil jamaati dan dia sentiasa ada menunaikan jemaah bila solat jemaah dia ada waktu majlis ilmu dia ada wa laysa ma'nahu dawamil qu'u fil masjid ini ini kata-kata Nawawi ini menarik tuan-tuan supaya kita tidak kecewa Allah, aku ni pergi masjid balik, pergi masjid balik. Nah, muka kita ada kerja. Tak balik ke banyak kerja lain nak buat lagi. Tak. Nawawi kata bukan syarat. Bukan makna hati mengatur masjid tu. Dawam. Duduk di masjid, aktikah eh, pakai tawak kerja buat? Tak. Gila kerja. Nak pergi ke benda boleh, nak pergi berjabat boleh, pergi sekolah boleh. Nak pergi cari apa-apa kerja, -apa eh, hasil masul boleh. Yang pentingnya, Hayat ala salah, hayat ala falah. Siapa di masjid Boleh ke tak boleh? Ha, itulah dipanggil salah satu daripada tanda cinta kita kepada Allah Salah satu daripada tanda cinta kita kepada Nabi SAW Iaitulah imaratul masjid Orang yang imarah masjid Maknanya orang yang menghidupkan masjid Jadi ulama hadis kata dalam dalam Al dalam Al-Quran al kali Allah Ta'ala sebut innama ya'muru masajid Allah dalam surah At-Tawbah ayat 18 innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir ila akhir ayat innama ya'muru masajid Allah orang yang memakmurkan rumah Allah Ta'ala itu ialah orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat wa aqamassalah wa atas zakah walam yakhsha illallah dia jaga solat dia tunai zakat dia tak takut pada makhluk itu dia takut pada Allah taala fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin ayat surah at-taubah ayat 18 kata di ulama tafsir dia kata imarah di sini imarah sama ada fizikal kita pergi buat masjid hai dia kata saya tak mampu nak buat masjid sebetul tak apa kita buat sekat mana kita ada sebab itulah bila orang iklan buat masjid dia pecah-pecah tak -pecah. nah dia buat kaki lah bayas kaki, bayas meter, bayar sekaki bayar semeter bayar tia saja, bayar atak saja, ya kita ambil hak tu insyaAllah setakat pengalaman anak duduk lalu tadi nak sapa ke sini berapa buah masjid comel dalam kawasan kita ni berapa ada masjid comel-comel senara sini masjid tujuh juta ada sepuluh juta ada masjid kita ni juta juga kalau tengok kau kau perihasan tu tak eh 1.2 juta masa tu kalau lamelo ni kali 3 4 lah. ha. maknanya ramai orang imarah masjid nuwak binaan eh? ana dah nampak setakat kita duduk jalan tengok ni mudah ramai orang pakak buat dia ramai orang yang nak bagi sumbangan tapi hak yang kedua ni hak tu imam kata susahnya imaratul masjid dengan mana menjadi ahli anggota tetap masjid bukan menjadi tetamu masjid. Hak ramah kita tetamu lah. Nah, kalau ada ceramah perdana, kalau orang mari ceramah selebriti pula ke. Ramah mari ya. Nah, cakap dua ekor lembu tak cukup-cukup. Esok, klik sepatutnya juga, ni ngaruh wasah. Nah, itu dia panggil tetamu hak mari tu. Kalau kita nak lah ni, tuan-tuan dan puan, kita nak sama ada tuan-tuan ataupun puan-puan. Eh, dia kata puan-puan masuk juga ke tak. Ini ada orang, -orang ada orang, orang pertikai, dia kata, kenapa Gak ada kempen orang perempuan pergi masjid? Kita kata dua ya orang manusia ni. Kalau tak pergi masjid dia pergi pasar malam. Salah ke pasar malam? Tidak salah. Waktu ni, waktu ni waktu solat. Waktu ada tazkirah. Waktu ada pengajian. Marilah dulu. Lah, lepas kan balik sekali dengan Cik Abel dia lagi pasar malam. Dia kena pergi beli ke? Tidak ada salah. Oh, dia kata ada hadis tu. Hadis kata apa? Wa buyutuhunna khairul lahun bagi orang, orang wanita rumah dia lebih baik bagi dia kita kata hadis Nabi semua betul kalau sahih hadis itu semua betul cuma kita kena tengok dari sudut dengan muslim maka semangat dah. semangat tak saya mari dah lah. dia kata kalau ustaz K.P. tak mari kita nak suruh mari kita K.P. lagi tu mari untuk email kita malam ni zaman Nabi SAW wanita tak keluar rumah waqarna fi buyutikunna duduk di rumah jadi kalau Nabi SAW tidak mahu menyusahkan wanita, bila nak mayah kena tubik, kele, anak-anak pergi masjid, tahu. Wal tahu nak khairullah. Muhmayah rumah pun duduklah. Tapi wanita hari ini, banyak duduk rumah ke, banyak duduk luar. Atau jawab muslimah nak dengar. Eh? Tak apa nak jawab orang depan ni. Dia takut kena marah klik kagak. Mana? Ha, tak email tak apa dia ke depan. Tak email kata banyak duduk luar. pas pagi pergi pejabat, pagi pergi pasar dah. Tiba-tiba tanya nak pergi masjid, ah baik duduk rumah. Ha tengok, dia, dia, panggil itu neraca tidak seimbang. Kalau dia orang memang mem mem ayah ay duduk rumah semua tak apa. Baru ni ada orang pertikai bila isteri dia kerja jabat pakar besar tiba-tiba suami dia kata ini orang rumah saya ha. betul ke tak betul istilah tu kau kena kena beki dah lah ni tak boleh kata dah bini orang okay, rumah. Kena kata ini madam. Ha, baru nak apa ile sikit. <laughs> ha kau nak agak. Ha siapa dia boleh jawab ni dia bisa. Kau nak tak email nak jawab ni. Boleh lagi kata orang okay, rumah kau tak boleh tak? Eh? Boleh. Pasal apa boleh? Eh? Kau nak? Oh tak kena orang. ni. Dan kata dia tak ada tak ada istilah tanya lain, tanya ada ada istilah mana ni. Boleh Zaman ni muslimat kita banyak keluar rumah. Boleh dah kita kata ini orang rumah saya. Boleh kata, ha, boleh ke tak boleh? nak tanya hati Eh, Ha? kata? oh, saya tanya hati ada tanya ada. Ha. Boleh ke tak boleh? Ha, dua Saya lagi tu lagi tu dua mendapat Jawab dia nya Allah Taala sebut dalam Quran litaskunu ilaiha supaya kamu tenang duduk dengan dia. Pasal itulah kita kata orang okay, rumah sini bukan mana duduk rumah sokmo. Maknanya dia tu macam rumah. Kita ni kalau nak klik rumah suka tak suka? Nak klik rumah suka ke tak? Allah sukalah. Tantang waktu kita musafir lama ke. Kan? Berasa suka nak balik tak. Lah. Pergi haji 40 hari juga bila hari nak klik pasal rumah kita. Lagi itulah juga suami yang baik suka kalau boleh balik duduk dengan isteri dia. Alhamdulillah. Kekalkan istilah tu tak salah. Anak ayat hati ya. Nak ayat tu tak salah. Baik. Jadi wanita hari ini Nabi sebut dalam hadis la tamna'u ima Allah masajid Allah. Mu jangan larang wanita-wanita hamba Allah Taala ni kalau dia nak pergi masjid tak boleh larang. Tapi kalau dia kata dia tak usah pergi masjid, dia tak usah pergi pasar, dia tak usah pergi mana pun tak boleh kita suruh dia keluar, duduk rumah. Ha, jadi alhamdulillah itu dia panggil penerangan yang sedikit. Jadi para jemaah sekalian. Bila kita nak kata, kita nak tengok hati kita ni terikat dengan masjid, macam mana cara? Ha ni kita kena tengok cara. Di antara sifat Sifat Hati terikat dengan masjid Yang pertama Tanda yang pertama ni yang pertama ihtimamuhum bisolatil jamaah. Ha ni. Kit orang ni orang yang ambil berat, ambil cakna, bersungguh benar dalam bab solat jemaah. Ha itu besar. Sebab apa? dan dia sekaligus menjadi tanda lambang cinta kepada nabi sallallahu alaihi wasallam nabi kita kalau dia tak uzur dia semayam mana tak ada dia solat di rumah dia kecuali dia solat di di masjid kenapa kita hak banyak dosa hak tak banyak pahala ni tak pergi masjid tuan-tuan dan puan-puan kita tengok dan saya akan baca beberapa hadis menunjukkan Nabi salat sangat mengambil berat tentang salatul jamaah. Tengok dalam senaranya dalam risalah dapat ada. Bagi dah. Eh, kalau tak bagi lagi ambil ambil. Ni alik ni tak ada lagi ni. Ha ni cara kita ya. Yeah. Jadi dalam dalam risalah ni Nabi SAW ada beberapa isu Isu yang pertama apabila orang buta mari jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dikatakan ya Rasulullah boleh ke saya nak mai rumah pasal jalan atau apa molek nak pergi ke masjid payah zaman dia itulah Nabi kata ah boleh lah sahabat ni nak keluar daripada masjid tiba-tiba Nabi kata ta'al mari semula mari semula mari balik bila mari semula Nabi tanya atas ma'un nida' Mu dengar ke azan. Mu dengar bel. Bel orang okay, de, bel dengar. Dengar. Kata Nabi SAW, aku tak jumpa lagi keunzuran untuk wik kepada mu. Mu kena mari juga. Itu orang yang buta kau orang celek. Eh? Orang yang buta. Kak kita lah ni, celek kau buta. Kau jelek siapa masjid ni? Nah, Dia jelek tak apa. Tapi ada satu lagi mata hak tak jelek nama dia Ainul Basar. Ainul Basirah mata hati tu. Kalau tak jelek hak tu, jeleklah mata hak ni. Pakai pak lapis spek pun tak akan tak nampak napa juga. Pasal tak jumpa juga jalan nak pergi ke masjid. Sebab apa? Sebab Allah Subhanahu tak pilih jalan nak pergi ke masjid. Allahu akbar. Maka besarnya pahala orang yang berjalan ke masjid ni, masya-Allah tabarakallah kata Nabi SAW solatul jamaah solat jamaah ni lebih daripada solat seorang dengan 27 darjah, ada riwayat kata 25 kenapa? wazalika anahu iza tawadda bila dia ambil uduk, ha, dengar ni tuan-tuan dan puan-puan kalau -puan. nak mari masjid kita kena ambil uduk di mana? rumah ha, ambil masjid pun boleh air banyak sikit, tak payah-payah ha, kalau air tak ada rumah kita tak apa tapi air kalau air ada di rumah kita kena berwuduk di rumah siap-siap. Ha. Fa ahsanal wudu. Nabi kata ambil wuduk molek. Lagu mana nak ambil wuduk molek? Komo-komo. Masuk air dalam hidung istinsyak dia panggilkan kan. Istinsar keluar balik seh balik air hidung. kemudian kita sapu kepala atau sapu belaka penuh. Buat maksudnya hak mana sunat tu buat belaka. Itu makna wuduk yang sempurna. Eh kalau tak buat sah Ini bukan soal sah tak sah. Soalnya al kamal sempurna wuduk. Nabi kata fa ahsanal wudu, ambil wuduk yang comel. Hak nak jadi comel wuduk ni dengan cara mana? Dengan cara kita buat hak sunatnya, hak rukun tu wajib dah kena buat. Kalau tak buat rukun tak jadi. Ha, cuma orang tua-tua dia buat teka-teki. Rukun wuduk ni ada berapa? Eh? Nah, ni tak apa boleh tanya tak? Boleh tanya? Nah dia kata, okay. jawab Bahasa orang okay, tua Bukan bahasa buku sekolah Siapa jawab tadi? Oh, okay, orang tua jawab juga Kita nak seorang okay, muda <laughs> Terima kasih Dia kata, ruka wuduk ni Pak basah dua kering Betul? Tanya ni, mana bahasa mana kering? Haa Eh? Hok mana basah mana kering aja awak nak. atas kerusi tu bawah jawab. itu yok lah jawab ya. kan. No? Hok basah mana hak kering mana? dia lama-lama tak jawab, ingat tak ingat juga. dia dia bukan salah. Hok basahnya basuh muka lagi. Basuh tangan, sapu kepala, basuh kaki, basah. Kering. Niat dengan tertib. Oh, sedap bahasa orang tua. Pak basah dua kering Waktu tu lah tanya dia Waktu dia, dia nak, dia nak bila nama Nabi Dia kata seketi dua Laksa Pak ribu ha, Siapa dia boleh teka ni Tak siapa orang tua orang muda Separuh muda tak apa Seketi dua Laksa Pak ribu Bukan apa ha, lah kata nah. <laughs> Bukan apa Seketi dua Laksa Pak ha. ribu Pak ni tanya lah Baik sudah ambil wuduk comel-comel rumah Kalau masa tu panjang lagi Kita solat sunat wuduk Kalau masa sepik dah Di masjid Soma kharaja ilal masjid Dia keluar daripada rumah dia nak pergi ke masjid Kalau orang tanya nak pergi mana tu Masjid Jawapnya tepat Tepat hala tuju Masjid Tak salah rakyat nak pergi mana Masjid Isteri tanya ke, siapa tanya ke nak pergi mana? Masjid. Masa dia pakai comel siapa. Kalau ada wangi lagi minyak wangi, pakai minyak wangi. Nabi kata apa? La yukhrijuhu illa salah. Dia tak keluar daripada rumah dia kecuali nak pergi semaya. Nak pergi Lam Dia tak melangkah satu langkah. Illa rufi'at lahu biha Allah Ta'ala angkat satu darjah. Dia letak satu langkah, Allah Ta'ala hapuskan kesalahan. Besar tak besar pahala. Daripada rumah kita ke sini, berapa ratus langkah? Hai banyak tanya dia kata dia. Tanya tu nak suruh faham sebab ada soalan lepas ni ni. Kalau naik kereta berapa golek? Ha ada. Dia kata Nabi kata melangkah, saya tak langkah saya naik kereta, naik motosikal. Anak nak kira lagu mana? Eh? Kira golek. Berapa ratus kali golek? Tak dia kira asal juga. Khatwah daripada rumah kita ke masjid berapa langkah? Tak kira naik kereta, kau naik apa? Pasal tu orang musafir ingat tidak? Nabi kata masiratu yaumin walailah. Boleh boleh kosa semaya ni perjalanan satu hari satu malam. Le ni kalau jalan kereta satu hari satu malam, pas mana boleh pergi? Kota Baru, Johor, klik semula, tak apa lagi dua satu malam. Nah, sini ke hak paling jauh sekali hak kita di sini. Perlis. Johor paling jauh. Tak apa lagi bila nak kosah maya maka dia bila bila jarak tu sudah jadi cepat kita kena kembali kepada jarak asal jadi sebagai ahli fatwa majlis fatwa Malaysia ni kata 80 kilo atau kata 82 kilo balik ke asal jadi kita hari ni dulu orang berjalan dengan langkah sekarang ni jalan dengan golek golek tayar kita kira asal berapa langkah sebab itulah kita kata tuan-tuan dan puan-puan di antara benda anjai yang berlaku zaman kita hari ni ada orang yang boleh berlari Bunga jogging dia panggil sapa 2-3 km sepagi tapi rumah dia 2 230 langkah tak sapa pelik ke tak pelik ha dia kata marah ke gaya jogging tu tak ada lagi hok takut kena marahnya hok gatih basikal sampai 50 kilo kau tak ada kata sini ada gaya gatih ke maaf deh kalau ada salah sebut dia gatih 50 kilo boleh pergi tapi nak gatih 50 langkah ke masjid tak sapa ini di antara benda pelik dalam dunia ni pelik ke tak pelik Ha, ah, eh. Oh dia kata bawa gatih marah dia tu. Ustaz jangan kata gitu. Kita lepas gatih kita pergi masjid. Ha oh, tak apa kan hok gi kita tanya. Kita kata hok tak gi. Sudah gatih pakai tak gi. Dak, duk main mengurut betih. Kan kerja apa siapa dia suruh gatih. Ha ah, ni banyak. Baik. Tu baru baru berjalan baru. Fa iza sallah dengan ni. Nabi kata apa? Tak habis lagi hadis ni. Fa iza sallah. Bila dia masuk masjid, kita masuk yang masjid, apa yang kita nak buat mula-mula? Mula-mula masuk masjid, nak buat ke apa? Eh? Tahiyatul masjid, kalau tak azan lagi Tahiyatul masjid, maya sunat tahiyatul masjid Kalau orang berbeda, maya ke apa? Kalau orang ada azan, solat apa? Solat Qobliyah lah Solat Qobliyah ni ada belakang Hak Ba'diyah ya tak ada Hak ta ada, tak ada, tahu kau Qobliyah Ba'diyah Qobliyah tu makna solat sunat sebelum Semayah fardu Qobliyah, ba'diyah Solat sunat selepas kalau tak ada selepasnya, solat berapa? Asa dan Subuh ha, Kena ingat malam lah. tu Takut dia kata, kuat belajar semayah sunat malam ni Lepas asa esok, Allahu Akbar nah, Tak kata, kuat nak pelik tu Ada orang okay, yang baru belajar semayah sunat Yang semayah lepas asa Baiklah Kau tu jaga-jaga, benda-benda jaga Kita tak usah ambil bila masuk masjid solat. Lepas solat, kalau sudah azan kita solat qabliyah. Solat qabliyah ba'diyah ni ada beberapa rakaat hak muakkad. Yang, yang malam ni kita kita cinta nabi kita malam ni, kita tak segi jauh-jauh, kita nak pergi kepada amali hak kita nak buat bekas hari dua ni. Kau lagu nak kata. Molek tu. Qabliyah ba'diyah berapa rakaat yang muakkad? Ha, lama tak sebut dia kata ustaz. Eh? Jawab dia ada 12 rakaat. Berdasarkan hadis Ummu Habibah tulis tuan-tuan ni. Ummu Habibah Ramlah binti Abi Sufyan radhiyallahu anha dia kata aku dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man hafiza sintai asyrata raka'atan siapa dia jaga 12 rakaat solat sunat berapa rakaat banyak ke sikit. Kau nak kau lagi lagi. Eh. Ay, dia kata ustaz ni kaca. Kita semaya terawih pula dia mari dua belah. Eh dua belah tu bukan satu masa. Mari nak bagi. Dua sebelum subuh. Dua sebelum semaya subuh. Mana lepas azan subuh. Kita semaya dua rakaat dia panggil qabliyah. Subuh ataupun sunat fajar. Sunat ni selain daripada qabliyah yang besar pahala ni. Nah, dia ada dia ada satu lagi pahala besar dia Nabi kata khairum minad dunya wa ma fiha dua rakaat semenak fajar ni lebih baik daripada kita memiliki dunia dan isi kandungan. Kalau kita milik tanah 45 ekar pun rasa segar dah. Rumah sewa dua tiga pintu segar. Dunia wa ma fiha dan isi kandungan dia lebih baik dengan kita semaya dua rakaat fajar. Dia kau dia bagi tadi. Eh? Dah. Alhamdulillah. Dia tak apa nak jawab tu dua sebab. Kila kalau orang tanya bab ibadat ni orang tak si jawab dua sebab. Sebab yang pertama pasal apa? Pasal apa sebab pertama tu si jawab? Takut ria. Oh, royak kau ke kan? nyata semaya tak. kita bimbing hak yang kedua. Hak yang kedua ni parak sikit. Nak jawab guna tak semaya. Ha, ah, ada parak sikit dah. Ha dia kata, oh tak sempat jawab juga tak boleh lah. Dah lah tak tak, tak sempat aja tipu pula jadi dua kali. Ha ya enggak. dua rakaat tadi. Dua. Empat rakaat sebelum Zuhur. Ha ni ramai jam sikit. Sebab waktu Zuhur ni waktu khija. Patut ada empat rakaat pula. Empat rakaat sebelum sebelum Zuhur. kau kata dia tak ada hari ni. Eh dia kata bukan sekat hari ni hari lain pun tak ada pasal buat dua sokmo. Mulai esok boleh ke tak boleh? Hmm. Jawab dengan Boleh ke tak boleh? Hmm. InsyaAllah. Pak Rekat belum zuhur. Boleh buat dua? Dua. Dua dua salam, dua salam. Ataupun kalau kita tengok di di TV tu, kata nak komak dah. Buat selalu Pak Rekat boleh. Ya. Dalam kita Fekor Syafi'i, dalam kita Al-Muqtama, dia kata ya juz. Boleh kita buat terus 4 Rekat. Dan ka kalau buat dua tak ada Orang okay, nak komak, buat 4, Satu, dua, tiga, 4 selalu. Tak ada tahiyah awal pun tak apa empat. Berapa dah kita? Enam. Dua rakaat lepas Zuhur, berapa? Lapan. Dua rakaat lepas Asar. Enggak, enggak, mana? Tak tak ada bahasa. Ha. Ha. Kita tahniah kata email kita tu. Makmum dia boleh bantah lepas Asar tak ada ada tu sengaja cepat oh, dia tu tulis oh, ah, kata parok dia ni main tulis juga ah, ha, tulis lah pasal ustaz kata ni tulis mungkin nak ikut sunnah ni jangan main-main dah kalau ha. ah. Oh, pasal tu tak dilik selepas maghrib dua selepas insya dua dua belah rekaat apa hadis kata di Nabi eh, Nabi SAW beritahu Allah Ta'ala akan bina sebuah mahligai dalam syurga baitun fil jannah besar kata apa pahala nak no, kata sih nak tak nak kita test esok cukup kalau cukup no dia masalah ibadat ni tak boleh paksa kalau tanya derah dia jawab waktu buat dia tak ah Lalu esok jawab boleh ke tak sih sih ke tak sih duk dia duk tangan kita alhamdulillah para jemaah sekalian ana namakan 12 rakaat ni dia panggil projek mega mampu milik ha oh, sedak ke tak ada tajuk eh projek mega tak mega kuana baitum fil jannah bukan rumah biasa bukan rumah dia panggil rumah residensi rakyat ha oh, sekali nama baru gailan ni residensi rakyat pula rumah baitul jannah hey. eh nabi kata penyakut baju kat dalam syurga tu tak pada lagi nak nak beli dengan dunia ni ni baitul jannah dengan 12 kakak kita jaga alhamdulillah boleh ke tak boleh kata di ummu habibah radhiyallahu anha isteri nabi dia kata ma taraktuhunna aku tak tinggal dua belah rakaat ni semenjak aku dengar dari nabi sallallahu alaihi wasallam kecuali kata waktu dia uzur itu cerita lain kata di rawi yang kedua nama dia Ambasah adik dia dia kata ma taraktuhun aku tak pernah tinggal dua belah rakaat ni semenjak aku dengar daripada ummu habibah mari rawi yang ketiga sama rawi yang keempat sama malam ni boleh tak boleh kita buat MOU boleh kata saya nak kata si? Nak. No. Ha, cuba kata. Insya Allah. Kami tidak akan tinggal. Dua belah ini setelah mendengar hadis ini diriwayatkan daripada Ummu Habibah oleh Abu Anas. Boleh ke tadi? Insya Allah. Alhamdulillah. Banyak tempat ada kita kempen. MOU. Bila kita jumpa pula dengan orang masjid. Dia mari bisi. Dia kata Alhamdulillah Abu Anas. Jazakallahu khairah. Kami tak tinggal dah. Dua belah rekaat ini. Dan dua belah rakaat ini menjadi motivasi besar. Sahabat kita ni dikatakan anak dulu tak apa. Kalau selak kita nak pergi mana-mana bunyi orang bel Zuhur tak? Eh, ada tiga masjid lagi depan. Rakok pergi Siapa-siapa bunyi orang duduk kamar dah. Baru berhenti. Le ni, no. Bunyi masjid yang pertama azan, berhenti selalu. Pasal takut tak ada, pak Rakan. Takut terlepas, takut terlucu. Apa dia tadi? Baitun fil jannah. Besar ke tak besar tawaran? Allahu akbar. Kalau tuan-tuan beramal dengan ni, kita kata bahagia di dunia, bahagia di akhirat insya-Allah. Tapi tak cukup lagi tu. Ada lagi soalan, dua tiga soalan yang tanya ni. Beluasa mana? Sebelum maghrib mana, sebelum isya mana? Hak ni dia tak masuk dalam sunat muakkad 12, tapi boleh kita buat. Sebab ada hadis lain Nabi kita sebut sallallahu alaihi wasallam Nabi kata man hafiza arba'a man salla arba'a rahimallahu ra'an salla qabla al-'asr arba'a dengan hadis rahimallahu ra'an salla qabla al-'asr arba'an Allah Taala akan bagi rahmat kepada orang yang solat sunat sebelum asar empat Jadi kata ulama hadis siapa dia nak doa Nabi buat. Kita nak kata sih. Nak lah. Ha, esok insyaAllah biar ada 4 rekaat tu. Belum maghrib, tidak mu'akad. Tapi boleh buat lah kalau kita dah masuk masjid. Sebelum isya, sama juga. Ha, yang pentingnya, 12 rekaat tadi, tambah 4 sebelum asar, jadi 16. Tambah 2 sebelum uh, maghrib, 2 sebelum isya. Kata di para ulama lengkaplah 20 rekaat. Mu'akad dengan tidak mu'akad. Dan anak tambah lagi 2, terpaksa kena tambah. Walaupun memberak tuan-tuan dan puan-puan. tuan tuan dan puan puan Iaitulah dua rakaat duha, dua rakaat duha dan tiga rakaat witir. Mana kita kena jaga, Kau mesti jaga 12 projek mega, dua witir, dua duha, tiga witir. Jadi 17 rakaat. Ha ni insya-Allah mudah-mudahan motivasi kita ni memberi uh, semangat kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk menjaganya insya-Allah. Baiklah. Hadis tadi, Nabi kata apa? Fa iza bila dia solat sunat lam tazalil malaikatu tusalli alaihi dama fi musallah. kita semaya sunat pas kita tunggu tunggu semaya fardu sudah semaya fardu kebetulan malam ni ada ceramah kita tak balik tak balik rumah tunggu semaya isya biasanya gitu kau ke kebiasaan mari maghrib tunggu isya gitu kau klik juga mata. Tengok berita perdana. Heh? Tak payah nah, berita perdana lah lo so ni. menggoda dalam telefon ada belako doh. zaman dulu tak berita perdana lah soho sekali je. Apa isu berlaku dalam negara ni? Nak tengok berita perdana lah kan. Lo ni tak payah berita perdana, duduk dalam telefon kita ada belako lepas maghrib kita buka tengok entah belako nak kata gapo. Siapa dia kena tangkap, siapa dia kena dakwa, siapa dia naik pangkat boleh belako tengok di situ. Jadi kita tunggu, Tuan-tuan dan puan-puan, hok mari daripada rumah tadi pukul berapa? Lebih kurang pukul 7 petang. Dah. Masuk di masjid lah ni kita duk pukul 7. 7.30. Sapa kita akan sudah semaya Isya nanti insya-Allah dalam pukul 9. 9.30 baru sudah. Apa jadi? Nabi kata lam tazalil malaikatu tusalli alaihi madama fi musalla. Malaikat duk doa kita selagi kita duk dalam tempat semaya kita. Allahumma salli alaihi Allahumma arhamhu Ya Allah berilah doa Berilah keampunan Berilah rahmat Berilah Melaikat doa kepada kita Sepanjang masa kita duduk Selama dua jam dalam masjid Besar ke tak besar Pahala kita Allahu Akbar Bahagia kita Alhamdulillah Jadi itulah hadis ni dalam Bukhari Maka para jemaah sekalian Marilah kita menjadi Hamamatul Menjadi apa Jadi apa Jadi tiang seri masjid Itu yang pertama Maknanya hati beriatikab dengan masjid insyaAllah tuan-tuan boleh eh? kemudian kita jaga salat sunat tadilah cukup lah padah dah lama dia duduk jadi jaga masjid mari awal tak masuk eh kita cerita jaga masjid ni besar juga masalah tak so, dia pergi Mekah pun tak masuk masjid juga. Dia cakap luar. Kata kosong lagi dalam tu. Ha, biar orang lain lah. Weh kata pak cik mari jauh teh. Nah, duduk Mekah pun bukannya lama sebulan aja. Kalau kalau lah Kalau pergi umrah seminggu 10 hari. Paling lama. Tapi tak saya masuk juga masjid. Rugi tak rugi. Rugi besar. Kita sekali semaya di masjid haram ni pahala dia berapa? 100 ribu pahala. Besar tak besar dia punya pahala banyak gandaan kita kena buat. Maka alhamdulillah yang kedua Ciri-ciri yang kedua tulis itu. Ciri-ciri yang kedua orang yang cinta kepada masjid tabkiruhum bil salat dia pergi cepat ke masjid. Paling lewat orang okay, bagi masjid. Biada takbiratul ihram bersama dengan imam. Ha, itu itu hak comel mana. Lah ni kita banyak dah ke banyak tak dah? Takbiratul ihram banyak dah ke tak dah? Oh dia kata mujur orang okay, gay ah. Oh tak apalah sarat tu daripada tak pergi mujur tapi kita hok sokmo ni kita kena duduk <tuh> duduk mana biar sempat takbiratul ihram dengan imam dalam hadis yang hadis terbizi nabi kata apa man sallallahi arba'ina yawman fi jama'atin siapa dia solat jemaah 40 hari berapa hari 40 hari yudrikut takbiratul ula syarat Syarat dia nya dia sempat takbir atau takbir atau ihram sekali Itu imam. Tu imam Allahu akbar, Allah kita pun belakang Allahu akbar. 40 hari. Apa dapat? Kutibat lahu bara'atan, dia akan dapat dua kelepasan. Dua kelepasan. Yang pertama bara'atun minan nar, orang ini selamat daripada api neraka. Allah Taala selamat daripada api neraka. Yang kedua bara'atun minan nifaq Allah Ta'ala lepaskan dia daripada sifat munafik pasal apa sifat munafik eh munafik ni dia pergi masjid ke tidak orang okay, munafik semuati munafik dia pergi masjid ke tidak dia pergi dia pergi buat apa pasal apa dia pergi masjid Allah Ta'ala sebut dua Wa idza qamu ila sholati qamu kusala yurauna annas. ni kalau gi maya dua dia pergi dalam keadaan malas, ujo-ujo yang mari. Satu. Kalau pergi juga yurauna nah nak tunjuk orang. Orang nak pergi masjid tu, ai tunjuk muka untuk iman. Pasal apa? Eh, lama minggu depan kan nak kunuri anak ni. Kita iman tak semari si akak ni ke rumah kan payah lah kita. Jadi seminggu dua ni kena pergi tunjuk muka. Ada okay, kau ke kecek lagi tu? Very danger ni. <laughs> Kalau kecek lagi tu, ai kena panggil kecek molek dia kata. Munafik saja pergi masjid nak tunjuk muka ke orang. Yurauna Wala yazkuruna illa qalila. Dia tak ingat ke Tuhan. Dia pergi kan apa? Kan orang. Okay. Jadi kita kena betul China gitu. Mugi apa masjid? Allah. Nak pergi ibadat Allah Ta'ala Nak tunjuk kita saya ke Nabi Sebab Nabi SAW pernah bercita-cita Nak bakar rumah Orang tak pergi masjid Ingat ada cerita Maknanya Nabi dia tak akan buat benda pelik Kalau nak pergi bakar rumah ni maknanya Orang ada penyakit besar lah tu Orang ada penyakit besar dah, dah tu Maka kita mengatakan di antara perkara yang cukup berbahaya Jadi kita pergi awal di masjid Barak atau minan nifak Wa barak atau minan nar Hadis ni dalam termizi dengan sanak yang baik. Ada satu lagi hadis yang masyhur. Kalau orang pergi Madinah 40 waktu. Duk kapo 40 hari. Dauh beza tu. 40 waktu 8 hari. Ya. Kalau 40 tak 40 hari berapa waktu berapa waktu? Berapa? Ke mana? Dah lap Kalau 40 hari berapa waktu? lima sehari, lima kali empat puluh dua ratus baik duduk Madinah seminggu ya, ha. tapi wala macam mana, hadis empat puluh waktu tu tak sah. Eh. pasal tu lah tabuah haji pelegar dah luar ni, perasa ke tak perasa orang yang pergi Mekah sepuluh tahun dulu mesti duduk Madinah lapan hari, empat puluh waktu luar ni mana ada, tiga hari empat hari nak jimat kos pasal hadis tu tidak eh. ha. Tidak juga Alik Tabah Haji pun Mula masa dia piti banyak dulu Dia kata molek dah hadis tu Boleh lah, Alik Tabah Haji tak pasal. Yang pentingnya Kalau boleh 40 waktu di Madinah Buat, jangan tak buat Walaupun doa eh Tapi kita ada fada'il Kelebihan tu ada Mudah-mudahan kita dapat Tapi kena ingat mul Ada setengah orang ni dia duk main Ibadat tu bila ya tak main kesan lah dia pergi semaya 40 waktu ni kak tak kira sakit demam panas semaya belakang cukup 40 waktu zuhur tu 40 waktu eh, tengah makan lepas zuhur tu rakyat dah asal tak pergi dah majik yang kata apa cukup 40 dah kan pergi buat apa laginya haa dia kata nak benar dia ni orang oh, patah 40 ni nak lah, nak suruh lagi kuat lagi semangat dia cukup 40 jen tak jadilah je, dia panggil itu salah kira di dalam kira-kira kita dalam selan Bila kita lalu satu proses yang besar Kita nak di mana ke atas, Kesan dia tu ha, Nak tengok kesan dia tu. Baiklah Satu lagi yang kita kena ingat Kita duduk dalam masjid ni kena tenang Jangan duduk gelisah so. Duduk tengok jel semua so. Oh lambat lagi isa so. Nak oh, tak tahannya Kau masuk, masuk waktu isa so. Dia duduk depan ustaz tengok jel acak so. Kita berhenti lalu ceramah Malam ni tak ada orang tengok je ni. Mentah tengok, mentah tengok. Pasal masuk dah waktu Isa. Royak lalu sini, ustaz. Isa dah. Lepas Isa ni lagi tengok bola pula ni. Ya biasa, tu tentu senang kita berhenti lalu pakai automatik lah berhenti. Ana ada sekali ceramah di majlis resmi Resmi Dia besar Dia kata kalau orang VIP dia pergi tengok jer dua kali itu berhenti ya. Dia ya, ada ayat dia kita pun tengok eh, tak, tak tengok jah lagi Ceramah lagi tengok. Nampak dia kelih jail tu Masa dia kelih jail tu Kita pun 40 minit dokel okay lah tu Padahal dah boleh berhenti ha. Kita dalam masjid kena tenang Hati dalam masjid Tua dalam masjid Syekh Mubarak Furi Meriwayatkan kata-katanya menarik Tuan-tuan tulis kata-kata hikmah ni Comel kata-kata ni Dia kata Al-mu'min fil masjidi kasamaki fil mai. Ha sedak kata bahasa kau ngaji Arab rasa sedak. Tulis kata-kata hikmah ni. Al mukmin fil masjid kasamaki fil ma. Orang mukmin duduk dalam masjid supaya ikan duduk dalam air. Ikan duduk dalam air suka tak suka dia? Suka. Tapi dia pergi mari pergi lah. Cuma kita jangan duduk pergi mari. Cuma nak no, rakyatnya ikan bila boleh air happy, gembira. Oh ya kedua untuk sedap. Wal munafiqu fil masjid qattairi fil qafasi. Orang munafik duk <tuh> dalam masjid serupa <tuh> burung duk italuba. lubang. Burung dalam sangkar kan. Lambat terbuka pintu Yang nak, nak terbang lagi. Ha tu kita pun janganlah juga. Kalau mari masjid ni biar baik duduk tenang-tenang kata orang. Lepas maya, maya sunat dulu, maya zikir lepas solat. Lepas zikir kita maya sunat, Oh, dia kata ustaz. Dalam hadis kata semaya sunat ni afdal di rumah. Kita kata betul. Semaya sunat ni molek di rumah. Nabi kata la taj'alu buyutakum mu jangan jadi rumah mu serupa kubur. Kubur kita tak semaya, orang okay, pergi doa ya. Tapi kalau balik rumah, balik rumah. Yakin ke tak yakin boleh semaya sunat? Yakin? Awak rumah? Tak apa. Sudah maya sunat. Sudah maya ni, maya sunat dua rumah. Boleh. Cuma kita bimbang takut sapa rumah. Tak ada sapa rumah lagi. Ketuk tengah jalan. tak. sapa siapa tak, tak ada semua. Saya kuit tengah jalan. Weh, berhenti minum teh, makan teh dulu. Pakai makan teh situ. Kat dua orang ba'diah tadi. Pakai esok pulak lah jadi. Ha, tak ada. Jadi para jemaah sekalian bolehlah kalau kita ada keyakinan kita yakin bahawa kita boleh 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 apa ni boleh maya sunat rumah faliyatafadhal sebab memang supaya sunat tu afdal di di rumah tapi kalau kita semua di masjid ni yakin boleh buat buat tak usah duduk tak usah duduk tunggu nak kelik rumah lah. Mungkin tak bagai tak jadi susah kita Allahu akbar jadi itulah di antara motivasi kita uh, <tuh> orang mukmin macam ikan dalam air suka duduk di masjid orang munafik macam buruk dalam sangkar asyik nak tubik ya. Baiklah para jemaah sekalian, kalau kita tak ada kerja duduk ya di masjid. Kalau cukup SOP tadi, mari dengan wuduk, masuk mula dengan solat, lepas tu selagi kita tak kelik, selama itulah malaikat duduk doa kita, Allahumma lahu Allahumma rahamhu, ya Allah berilah rahmat pada orang ni, ya Allah berikan ampunan kepada orang ni. Banyak orang pahala kita duduk Ya cakoh dia atikah di masjid, malaikat duduk doa kita. Besar ke tak besar pahala? Banyak ke tidak kita peluangnya kita raih pahala di sini? kita kata alhamdulillah. Jadi itulah di antara uh, apa ni uh, isu yang kita rengkaskan di sini, tanda-tanda seorang itu mengikut mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu dengan kita ikatkan hati kita dengan masjid, maknanya kita cinta solatul jamaah. Yang pertama, yang kedua kasrotul khutah ilal masjid, banyak melangkah ke masjid. Yang ketiga, uh, as-salatu li solatlah pada awal waktu yang keempat al-hirsu ala safil al awal ingat malik kita kena semangat jaga saf yang pertama boleh ke tak boleh oh ni kalau jadi bisa kalau tak jadi tak ada kena buat semaya di saf awal anak pergi sebuah masjid kita duduk mengajar sini sudah mengajar kita duduk betul bagai-bagai kita ni Eh, bangun-bangun susah penuh. Kata ambo nak mayam mana? Nah, dia tahu ustaz jadi tim eh. Maknanya puak dia tu solid maya siapa mereka dia tak dia tak cedah nak kita tepak kalau kalau sebut masjid ni anak kata masjid ni ada antara masjid yang patut dilawati oh kita nak gilawat hok nu masjid bisa biasa nu masjid boleh boleh buka kedai masjid boleh hanjur sukan boleh main kuda kita kata main kuda tengah jalan tu ada. Tidak ada lawa kita mari sini jalan kuda tak? boleh ya, main. Kita nak pergi masjid ni hok ni. Khosoh depan jemaah oh dia berebut suara depan jemaah oh dia mari awal jemaah oh dia takbir tolah. Ini di antara masjid yang terbaik bagi saya lah. Kita tengok. Yang kelima intizaru salati ba'da salat. Cuba cari masa duduk selama mungkin di masjid. Lebih-lebih lagi yang ada kembang. Maghrib dengan Isya kalau zuhur dengan asar tu bulan boleh Ramadan boleh lah buat kan bulan tak Ramadan ni mungkin main dengan makan balik dulu lah tapi kalau kita hari puasa hari Senin hari Khamis kita puasa duduk ya. yang ke enam imaratul masjid kita imarahkan masjid ni dengan infak tabur masjid tu masuk ada setengah orang dia tak lagi tu dia nak satu benda dia mari ambil bil Ha Ustaz Imeh, bil elektrik tu wisaya dia pergi bayar setiap bulan. Ataupun dia nak bayar tiga bulan ke? Ikut, kita. ada lagi tak? Sini tak lagi tak? Lepas ni ada lah tu. Nak bayar bil elektrik ada, nak bayar bil ada, nak bayar macam-macam. Uh, dia punya kelebihan kita kata alhamdulillah tuan-tuan ambillah peluang-peluang yang ada ada setengah orang tu imarah masjid dia dia tak guna duit dia guna tenaga dengar cerita ni seorang makcik Makcik ni dalam hadis kata imraatun sauda wanita yang kulit hitam boleh jadi orang Afrika. Kerja dia duk takunul masjid, duk bersih masjid. Tengok nabi ni dia cakna dengan orang. Bila dia tengok makcik ni tak ada duk nyapu masjid 2 3 hari, nabi tanya, "Aina? Di mana makcik ni?" Sahabat kata dia sakit, lepas tu mati. Nabi marah. Kenapa tak bagi tahu pada saya? Dia dia mati. Sahabat ni kata dia mati tengah malam Rasulullah. Kita tak mau menyusahkan Nabi, kita pakai mandi dia, kafan, kita semaya tanah. Nabi kata dulu ni ala qabriha. Mari tunjuk kubur dia. Subhanallah. Nabi pergi kubur. Solat atas kubur. Nabi kata al-an. Sekarang bercahaya kubur dia kerana aku solat aku doakan dia subhanallah itu mukjizat nabi lah kita tak boleh kata gitu jadi ulama hadis bahas panjang bab apa mukjizat ni mendapat kelebihan yang begini besar kenapa karena dia itu karena seorang perempuan tua karena tu karena ni ulama usul kata nafi belaka semua tu dia kata tak kijau belaka sebab takumul masjid sebab dia duk bersihkan masjid Allahu akbar Lalu ni kita mari masjid buat sapah ke kutip sapah Oi, ada orang tinggal sapah Nyo mengepek tu kat mahat Berapi Basah tolu Tok sapah besar tau luar Eh kalau kita marah tu Sapah tu terbang masuk dalam letak masuk Tak masuk juga tak Tapi kalau kita pergi Oh Masya Allah Dia nak pergi pahala kat aku ni Ambil tu sapah Ambil sapu tu lu letak dalam Boleh pahala ke tidak ha. Marah pula kutip siap ni. Ramah pakar nak jadi kerja esok ni Tuan-tuan kena ingat Kalau kita nak cerahkan kubur kita Nak suruh doa Nabi Nabi wafat dah Tapi Nabi mendoakan kepada Orang yang takumul masjid Dia cuci masjid Allahu Akbar Bahagia kita para jemaah sekalian Cerita masjid ni makin panjang Cerita cinta ke Nabi SAW makin besar Jadi dalam buku yang saya usahakan terjemahan ni Tuan-tuan ambillah buku ni Dalam satu bab yang terakhir bab yang terakhir tu ada buku ni tuan-tuan tengok di muka surat uh, muka surat ni ha, muka surat 109 cetak baru ni cetak 2014 2024 ni di sini dia kata bukti dan tanda cinta terhadap Nabi SAW ada 10 perkara anda baca tajuk lepas ni tuan-tuan ambil buku ni baca insyaAllah yang pertama mencontohi dan mengamalkan sunnah Nabi SAW Malam ni kita tak si kepe banyak. Kalau kepe banyak dia tak ingat. Dia panggil celar. Hak kita nak pergi duk sunah ke apa malam ni? Sunah ke apa? Sunah imaratul masjid. Ya. Yang kedua sunah kita kepe orang ni saya dah. Projek mega mampu milik. Padah ada dua ni apa? Kau tak imanak lagi. Padah Dua ni pun bahagia besar dah kita tahu ni. Yang kedua banyak mengingati dan menyebut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila kita nak sebut Nabi tak boleh panggil Muhammad, Muhammad tak jadi. Kita kata Allahumma salli ala Muhammad. Itu paling minima kita boleh selawat dia panggil. Setengah orang kata ni selawat Jibril ni. Selawat Jibril tak apalah dia tu. Selawat kita yang berapa kali. Nak sebut dengan Jibril. Jibril tu malaikat. Nah, dia duduk dalam, syurga pergi mari dia tu. Yang ketiga menyampaikan selawat dan salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita nak wisalah ke mana ke Nabi? Macam mana kita nak wisalah? Kita duduk Malaysia nak wisalah ke Nabi lah ke mana? Duduk cacep itu Assalamualaikum Rasulullah Boleh? yang agak ada tak imeh Yang ni tak makan ubat ke ini ha. ke mana nak wisalah? Maya ya so, nak. paling-paling kurang apa? Assalamualaikum Ayyuhan Nabi tahyat, Dah ada tak ada ke tak ada? Ha, kena mai ya Ataupun selawat Allahumma salli Muhammad yang keempat menyebut keutamaan, kemuliaan serta sifat akhlak dan keistimewaan yang Allah berikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita kena baca. Pasal itulah di antara dalam buku ni tuan-tuan tengok ciri-ciri keistimewaan Nabi sallallahu alaihi wasallam ada Imam Nawawi sebut sini 34 perkara. 34 perkara khasaisun nabi. Ciri keistimewaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada pemukjizat dia ada 50 lebih. Buku ni kecil. Pasal apa nak duk kempen ni bukan sebab nak nego tuan-tuan jangan main tamak. Tak ada. Kita kempen dia panggil mampu milik berani baca. Betul tak? Kau besar tak berani nak baca. Kalau kita kempen rohi ke waktu 900 tu confirm dah mampu beli tapi tak mampu baca. Tapi kalau besar ni ni hai, tak dia habis cawet teh. Betul tak betul? Kalau tak minum lah kalau minum saya yok. Nah. Baik. Alhamdulillah di antaranya kita kena macam mana kita nak tahu tuan-tuan dan puan, puan ada anak, ada cucu, panggil mari. Mari mari mari. Tu ayah nak dengar mu baca. Biar dia baca, kita dengar. Simpel mudah. Semua ada dapat dipahami insya-Allah. Kemudian yang ke berapa lagi? Berapa dah tadi? Yang keempat, yang kelima bersopan santun dengan nabi. Kalau sebut nama nabi selawatlah Allah Subhanahu Jangan ada sebut. Allah, oh, mamak royak. Eh. Lah ni anak bimbang hak tak sopan satu ni orang pergi Madinah. Dia pergi Madinah nak ziarah kubur Nabi dekat sungai-sungai sungai-sungai duk akak talipo Duduk video call kan. Ni nak Nabi, kubur Nabi ni. Depan depan kubur Nabi. Saya eh, kata mu ni kalau depan Nabi ada mau buat ke lagi ni. Kadang-kadang kita tarik kalau orang Malaysia, Pak Cik. Rasulullah ni. Bukannya orang kapu kita ni Beradablah lah. Nabi kita ni orang beradab dengan dia hayyan wa mayyitan. Mati pun beradab, waktu Nabi kita hidup pun beradab. Nah. Imam Malik rahimahullah dia kata tak saya pakai selipar ha, dekat kubur Nabi. Pasal dia ada bumi ada jasad yang mulia ni kenapa aku nak pakai selipar sini? Kita kata subhanallah, kita pergi duduk sengih-sengih duduk berselfie. Hei, bahala besar ni. Yang keenam sentiasa berharap dan rindu untuk bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lagu mana kita nak jumpa dengan Nabi? Banyak ibadat insyaallah. Dalam ayat Quran itu sebut mayyutillah war rasul Siapa dia taat kepada Allah dengan Rasul Di akhirat esok Tuhan akan bangkit dia bersama dengan Nabi Syuhada Salihin Wahasuna ula'ika rafiqa InsyaAllah kita jumpa Yang ketujuh menyampaikan nasihat Ajak orang supaya Beriman kepada Allah Beriman kepada Rasul Yang kelapan Kita belajar Quran Sebab Nabi kata Aku tak tinggal benda lain kamu Aku tinggal Quran Dan juga sunnah yang kesembilan mencintai orang yang Nabi cinta. Siapa dia? Keluarga dia, alul baik dia, anak beranak dia. Yang ke-10 kita benci kepada orang yang Nabi benci. Lagu mana kita nak tahu orang yang Nabi benci? Siapa dia boleh hukum? Ha, nah, jawab dia payah. Nak kayu hukum ke tak sih? Nak kita tuan-tuan kita beli kita nama dia kita Al-Kabair kitab, Al kitab dosa besar ada jual di kedai mana-mana kedai pun yang ditulis oleh Imam Zahabi dia menyenaraikan 76 dosa besar dia dosa ni nak jadi besar apabila dilaknat oleh Allah dilaknat oleh Nabi Allah Ta'ala janji siapa dia buat ni neraka ha, itu semua tu dosa besar maknanya semua perbuatan dosa besar ni diantara orang yang melakukannya dibenci oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam jadi kita petai lagi kita jaga adab, jaga akhlak supaya kita tidak buat hak nabi kita benci insyaallah tuan-tuan bacalah dalam kitab risalah kita rengkah kita ni 10 perkara tanda-tanda seorang itu cinta kepada nabi sallallahu dan dalam buku ni macam-macam ada ni nama kuda nabi pada nama donki dia nama dia dul dul ha. apa dia ada motor buruk seperti buah nama dul dul katanya donki nabi ni hidup sampai tua cabut gigi dia dia okay, orang kena kena kisah makan dia nak bagi dia tak ada gigi Masa tu kedai dia palsu tak ada. Tak boleh nak buatlah. Sudah. cerita. Yang penting tuan-tuan boleh baca dalam kitab kita, -kita ni insya-Allah. Mudah-mudah ada manfaatnya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka <Sessizuk> wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.